Timbalan Ketua Pengarah KPM Dr. Habibah Abdul Rahim berkata Perhimpunan Dong Jiao Zong perlu mempertimbangkan inisiatif kementerian dalam menangani kebimbangan yang dibangkitkan oleh kumpulan pendidikan China. Antara langkahnya ialah pengurangan daripada 6 halaman kepada 3 halaman dengan masa pembelajaran kurang dari sejam. Sementara itu, Angkatan Belia Islam Malaysia ABIM berkata kegagalan beri penjelasan sewajarnya dalam isu Jawi di sekolah rendah menyebabkan kepincangan kepercayaan rakyat. Kerajaan kurang berusaha meredakan kebimbangan apabila menyentuh isu Jawi. Status wang pampasan hampir sejuta ringgit diarahkan Mahkamah Industri untuk dibayar kepada pekerja kini menjadi tanda tanya selepas Kongres Kesatuan Sekerja Malaysia MTUC digantung pendaftarannya. Presiden MTUC Abdul Halim Mansur berkata situasi itu timbul kerana kesemua wang tersebut dimasukkan ke akaun Kongres itu sebelum diagihkan kepada pekerja. Puluhan penduduk kampung Segambut Permai berhimpun di perkarangan ibu pejabat Dewan Bandaraya Kuala Lumpur DBKL bagi menuntut tawaran unit rumah yang dijanjikan. Kumpulan meneroka bandar ini kecewa kerana hanya segelintir ditawarkan rumah dan kediaman itu pula perlu dikosongkan selepas 6 bulan. Selain itu, kedudukan rumah transit itu menyukarkan mereka kerana jauh daripada tempat kerja dan sekolah anak-anak, kata penduduk. 9 maut apabila sebuah pesawat penumpang terhempas tidak lama selepas berlepas dari lapangan terbang Almaty di Kazakhstan. Jawatankuasa Kecemasan Negara itu berkata ia melibatkan 100 penumpang dalam pesawat Black Air itu. 9 penumpang iaitu 6 daripadanya kanak-kanak cedera.